Salam sejahtera Malaysia Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share Malaysia kita punya Cintai Malaysia ku, kita jaga kita Salam sejahtera Malaysia Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini Sekali lagi Agaknya manusia cepat lupa agaknya manusia memang agak keterlaluan menyokong pemimpin salah atau betul tetap disokong nah, itu manusia-manusia biasa lah okey azmin ali mungkin sudah lupa bahawa dia pun juga mungkin bakal menjadi salah seorang yang akan didakwa walaupun bukan berkenaan dengan kes jana wibawa tapi dia kena ingat bahawa barisan nasional sudah pun sudah pun menghantar surat kepada Muhyiddin dan Azmin Ali berkenaan dengan dakwaan mereka yang katanya Zahid Hamidi dalang kepada pendakwaan Wan Saiful Wan Jan Wow Dia lupa perkara itu Dan dia sibuk pula Pergi sokong Tan Sri Muhyiddin Yassin Sejak awal pagi lagi Dia bersama-sama dengan Pimpinan Perikatan Nasional Sertai lebih kurang 500 orang Penyokong berkumpul depan pejabat SPRM tapi melalui gambar ni Entahlah Saya pun tidak tahu di mana gambar yang lain Mungkin ada gambar lain yang tak nampak Melalui gambar ni Saya agak-agak Orang ini hanya dalam 30-40 orang 500 orangnya Saya pun tak pasti di mana Selain pemimpin bersatu Termasuklah Datu Sri Azmin Ali Dan Ali Parlimen Arau Datu Sri Saidan Kasim Serta lebih 500 penyokong Pemimpin PAS turut hadir memberi sokongan kepada Tan Sri Maidin Yassin di ibu pejabat SPRM di sini hari ini. Timbalan Presiden PAS Datuk Sri Tuan Ibrahim Tuan Man, Datuk Idris Ahmad dan Ahli Parlimen Bacok Muhammad Zahir C. Sulaiman antara yang dilihat hadir. Sementara itu, pemimpin Perikatan Nasional PN yang lain dilihat ialah Datuk Sri Hamzah Zainuddin, Datuk Dominic Lau, Datuk Dr. Muhammad Razi Majidin, Datuk Seri Rina Harun uh, Wan Ahmad Faizal Wan Ahmad Kamal Dan Datuk, Datuk Wan Saiful Wan Jan Azmin dan pemimpin PN hadir di SPRM Muhyiddin dijangka tiba pukul 11 pagi Wow, awal mereka sampai Bekas Menteri Kabinet Datuk Seri Muhammad Azmin Ali Dan Ahli Parlimen Arau Datuk Seri Saidan Kasim Antara pemimpin Perikatan Nasional Yang hadir memberi sokongan terhadap Presiden Bersatu Tansi Mayadin Yassin pada hari ini mereka menyertai lebih 500 penyokong PN berhimpun berkumpul di hadapan Ibu Pejabat Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM. Lawangan bangkit, bangkit, lawan kezaliman, lawan Anwar juga sudah kedengaran dalam kalangan penyokong parti itu. Wartawan mula membuat liputan seawal jam 8 pagi. Presiden Bersatu Tan Sri Mahathir Mohamad Yassin di, dijangka tiba ke ibu pejabat SPRM 11 pagi untuk memberi keterangan yang dipercayai berkaitan dengan kes salah guna dana jana kerajaan projek jana ekonomi pemerkasaan kontraktor bumi putra wibawa jana wibawa. Semalam Muhyiddin mengesahkan akan hadir di ibu pejabat SPRM pagi ini. Ah, pak, tapi ini sudah berlalu yang sekarang sudah pasti Muhyiddin telah dikenakan 6 pertuduhan 4 salah guna kuasa 2 pengubahan wang haram um, dan ada lagi satu lagi nanti saya akan dedahkan satu lagi Muhyiddin pasti akan didakwa sekali lagi dan yang suara rakyat kita jumpa lagi bye bye Salam sejahtera Malaysia, Denyut Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini. Nampaknya Nampaknya Mahyadin Mak Yasin sudah jatuh di timpa tangga. Belum selesai satu, satu lagi. Kemarin dalam kenyataannya selepas beliau dilepaskan oleh SPRM, beliau membuat satu ulasan berkenaan dengan satu syarikat dan satu pribadi yang aa, memang terkenal iaitu jutawan di Malaysia iaitu aa, Syed Mokhtar Al-Bukhari dan Yayasan Al-Bukhari. Di mana beliau mengatakan bahawa um, pengecualian cukai yang telah diberikan uh, telah diberikan kepada uh, apa uh, kepada Yayasan Al Bukhari dibatalkan oleh Lim Guan Eng. Tetapi hari ini Lim Guan Eng menafikan dan bukan saja menafikan, tetapi beliau juga turut mahu menyaman Mak Mayasin kerana berbohong. Nampaknya Mahyadin Mak Yasin tak reti nak uh, nak apa nak jera. Tak reti nak apa itu ah. Ha? Tak reti nak reti lah. Sudah sekarang ada masalah, buat masalah lagi satu. Kali ini Lim Guan Eng menafikan arah batalkan pengecualian cukai untuk Yayasan Al-Bukhari. Malah beliau juga mempertimbangkan untuk mengambil tindakan undang-undang terhadap Tan Sri Mahyadin Mak Yassin, Presiden Bersatu itu, jika Presiden Bersatu itu, yaitu Tan Sri Mahyadin Mak Yassin, gagal memberikan bukti dakwaannya. Kata Lim Guan Eng, saya ingin menyatakan bahawa saya tidak pernah mengeluarkan sebarang arahan spesifik membatalkan pengecualian cukai yang diberikan oleh Kerajaan Barisan Nasional kepada Yayasan Al Bukhari yang dinaungi oleh Said Mokhtar Al Bukhari, katanya bolehkah Muhyiddin tunjukkan surat di mana saya telah mengeluarkan arahan sebagai Menteri Kewangan untuk membatalkan pengecualian cukai kepada Yayasan Al Bukhari. Ah, Muhyiddin Mak Yasin, sila keluarkan bukti itu, kasihkan tuilim Guan Eng. Kalau ada bukti. Kalau tiada bukti, nampaknya Mahidin ya Mak Yasin kantoi teruk lagi, disaman lagi oleh Lim Guan Eng. Kata Lim Guan Eng, ha, ini memang membuatkan Tan Sri Mahidin Mak Yasin dan semua bos-bos di dalam perikatan nasional semakin panik. Kata Lim Guan Eng, sekiranya beliau gagal berbuat demikian, saya akan mendapatkan nasihat undang-undang terhadap pembohongan Muhyiddin yang berniat jahat ke atas saya. Memandangkan ia juga membabitkan tuduhan rasuah yang akan dibicarakan di mahkamah kelak, kata Lim Guan Eng dalam satu kenyataan pada malam tadi. Muhyiddin Yassin telah dipanggil ke SPRM semalam untuk direkodkan kenyataannya dan selepas itu, antara isu yang dibangkitkan oleh agensi anti rasuah ialah Rayuan terhadap pembatalan pengecualian cukai yang diberikan kepada Yayasan Al-Bukhari. Dia memberitahu pemberita selepas disoal siasan bahawa dia akan didakwa atas tuduhan salah guna kuasa kerana memberikan semula pengecualian cukai yang diberikan kepada Yayasan itu oleh Kerajaan Barisan Nasional. Pada masa itu dia berkata pengecualian cukai itu dibatalkan oleh Menteri Kewangan ketika pentadbiran Pakatan Harapan PH pada 2018. Dan kebetulan pada waktu itu Menteri Keuangan ialah Lim Guan Eng. Mahyadin Mak Yassin berkata apabila dia menjadi Perdana Menteri selepas kerajaan PH jatuh, Syed Mokhtar merayu kepadanya untuk menarik balik pembatalan itu. Selain itu Presiden Bersatu itu turut disoal siasat oleh SPRM mengenai program Jana Wibawa. Program Jana Wibawa ini adalah satu projek rangsangan oleh Kerajaan Pentadbiran Kerajaan Muhyiddin ketika itu sebagai sebahagian daripada usaha bantuan wabak COVID-19 kepada Bumi Putra. Ah, yang paling pernah tekankan ialah kepada kontraktor Bumi Putra. Beberapa pemimpin Bersatu lain juga telah didakwa berhubung projek Janawi bawa sejak pertengahan Februari termasuk bekas ketua penerangan Bersatu Wan Saiful Wan Jan dan timbalan ketua Bersatu Segambut Adam Radlan dan Adlam Muhammad. Dengan nadi suara rakyat bergema di channel ini kita jumpa lagi bye bye.